Majlis Raja-Raja merupakan sebuah badan rasmi yang ditubuhkan mengikut perkara 38 Perlembagaan Malaysia sebagai tempat bagi raja-raja dan Yang di-Pertuan Negeri bertemu dan berbincang. Dalam beberapa perkara tertentu, Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan kerajaan supaya memperolehi nasihat daripada Majlis Raja-Raja. Urusan pemilihan dan pelantikan Yang di-Pertuan Agong juga terletak pada Majlis Raja-Raja. Majlis ini dianggotai oleh semua 9 Raja Melayu dan 4 Yang di-Pertuan Negeri di Malaysia. Mengikut peraturan, hanya Duli Yang Maha Mulia, Raja-Raja sahaja yang layak mempengerusikan mesyuarat dan ia dipengerusikan mengikut giliran yang ada dalam susunan sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Majlis. Sejarah Majlis Raja-Raja bermula dengan penubuhan Majlis Raja-Raja Melayu bagi negeri-negeri Melayu Bersekutu. Pada 1 Julai 1896, negeri-negeri Melayu Bersekutu yang terdiri daripada negeri Perak, negeri Selangor, negeri Sembilan dan Pahang telah ditubuhkan dan satu majlis bagi membincangkan hal ehwal dan kepentingan bersama dengan pemerintah Inggeris turut ditubuhkan. Mesyuarat pertama Majlis Raja-Raja Negeri Melayu Bersekutu atau lebih dikenali sebagai Mesyuarat Durba telah diadakan pada 13 hingga 17 Julai 1897 Istana Istana Iskandaria Bukit Candan Kuala Kangsar Perak. Durba timbul daripada perkataan Urdu Parsi yang bermaksud Istana Raja. Durba juga bermaksud perjumpaan atau persidangan umum yang diadakan oleh Raja-Raja ataupun Governor British di India pada masa dahulu. Apabila Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan pada tahun 1948, keahliannya ditambah dengan kemasukan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, iaitu negeri Johor, Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu. Namanya juga telah dipendekkan menjadi Majlis Raja-Raja. Mesyuarat pertama bagi tempoh ini telah diadakan pada 18 Februari 1948 di Kuala Lumpur dan telah dipenguruskan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim ibni Sultan Abu Bakar, Sultan Johor. Selepas Persekutuan Tanah Melayu mencapai kemerdekaan, negeri Melaka dan Pulau Pinang turut menjadi ahli dan diikuti pula oleh Sabah Sarawak apabila Malaysia ditubuhkan pada tahun 1963.
Thank you.
Majlis Raja-Raja ini merupakan sebuah institusi yang berdaulat dan masih relevan sehingga kini. Peranan Majlis Raja-Raja amat penting dalam pembentukan masyarakat selain menjadi kekuatan utama terhadap sistem monarki di Malaysia. Justeru itu, penubuhan Majlis Raja-Raja ini bukan sahaja dilihat sebagai satu institusi raja berdaulat, malah sebagai sebuah pertubuhan yang memastikan hala tuju dan kemajuan sistem pentadbiran negara lebih jelas dengan adanya kedudukan yang dibukan agung selaku pemerintah tertinggi dalam negara. Memangnya, Majlis Raja-Raja merupakan satu-satunya badan institusi yang unik yang wujud sedemikian rupa dalam dunia kerana konsep raja berperlembagaan yang diguna pakai menjadikan ia mempunyai gaya tempatan yang penuh dengan adat resam dan budaya setempat. Oleh itu, pengekalan institusi Majlis Raja-Raja ini tidak perlu lagi dipersoalkan kerana fungsi dan peranannya amat jelas dalam mendaulatkan konsep raja berperlembagaan dan sistem pemerintahan negara. Pesan raja-raja sudahlah tertera, usah dicabar rukun negara. Semangat perpaduan biar membara, semua kaum hidup. Kedudukan raja jangan disangsi, kenalah hormat daulat diwarisi. Agama Islam rasmi di sisi, bahasa Melayu perkauman jika dinyala, ibarat taufan datang menggila. Kekacauan nanti bermahara jelela, negara jadi jenayah berat. Hendaklah jauhkan keselamatan negara, mesti diutamakan maruah negara.